Terima kasih, itu dia sedikit kita sediakan cuplikan untuk anda menyaksikan pembangunan di kawasan Lunduk, pembangunan fizikal pastinya di antara faktor utama yang mempengaruhi sentimen pengundi untuk pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri ke-12 Sarawak pada kali ini. Baik, kita masih menunggu lagi isyarat daripada rakan-rakan kita di lokasi-lokasi yang lain dan ini juga menyaksikan pertembungan ataupun pertandingan yang paling meriah sepanjang pilihan raya Dewan Undangan Negeri Sarawak dianjurkan beberapa tahun kebelakangan ini. Sepuluh parti bertanding. Serta juga calon bebas. Jadi pastikan anda kenal parti mana yang ingin anda pangkah calon-calon yang bakal bertanding kerana 10 parti bertanding ini juga menunjukkan rakyat Sarawak semakin cakna dan juga peka terhadap demokrasi dan peranan mereka dalam memilih calon yang bakal mewakili kawasan mereka khususnya. Jika rakan kita di Semop adakah sudah bersedia? Di kawasan N42 Semop bersama Iskandar Joni. Baik, sementara itu kita juga nak membawarkan kepada anda yang berada di rumah untuk bersiap-siap ke pusat mengundi. Kerana dilaporkan berapa pusat mengundi kini mula sesak dan juga menerusi laporan-laporan dan juga gambar-gambar menerusi aplikasi WhatsApp yang kami terima di sekolah-sekolah khususnya di kawasan bandar sudah pun bersesak-sesak dengan orang ramai. Jadi pastikan anda mematuhi SOP dan juga mengamalkan kebersihan sepanjang masa dan memastikan jaga jarak anda dan amalkan penggunaan pensanitasi tangan setiap masa. Baik, kita terus saja ke N42 Semok bersama Iskandar Joni di sana. Silakan Iskandar. Baik, terima kasih. Assalamualaikum. Selamat pagi rakan kita Fazril uh, di studio utama. Okey, suasana hari mengundi bagi pilihan raya PRN ke-12 kawasan N42. Semua ya, dilihat tenang dan juga teratur dan juga tinjauan di Sekolah Kebangsaan. Kami di sini mendapati ya pengundi sudah bersedia untuk menjalankan tanggungjawab dan juga beratur sebaik saja pusat pengundian dibuka. Walaupun awal pagi tadi hujan renyai dan juga jelas ia tidak memata semangat pengundi untuk beratur panjang berhampiran tepi jalan untuk menunggu giliran di tempat pengundian. Kelihatan juga petugas suruhan jaya pilihan raya SPR, kaki tangan pejabat kesihatan, anggota polis di Raja Malaysia PDRM ya bertungkus lumus memastikan ya prosedur operasi standard SOP sentiasa dipatuhi oleh semua pihak dalam mengekang penularan COVID-19 semasa proses mengundi dijalankan. Dan juga untuk perkongsian kita bersama berusi saluran TV1 untuk kali ini, semua pengundi yang tiba di Dewan akan menjalani saringan suhu badan dan juga mengimbas Kod My Sejahtera sebelum memasuki ke Dewan dan juga bergerak ke prosedur yang seterusnya pengundi yang melepasi kedua-dua saringan itu akan dibenarkan terus ke proses seterusnya iaitu mengesahkan saluran masing-masing sebelum menunggu giliran untuk mengundi sekiranya bergejala atau memiliki suhu badan melebihi 37.5 darjah Celsius pengundi akan diasingkan dan juga akan mengundi dalam kemah khas yang dikawal selia petugas pejabat kesihatan Malaysia susun atur juga untuk perkongsian kita, pergerakan pengundi daripada awal hingga akhir, menitik beratkan penjarakan fizikal selain aliran udara yang baik dalam Dewan bagi meminimumkan risiko penularan jangkitan. Dan untuk info juga, salon gabungan parti Sarawak, GPS Dato' Abdullah Haji Saidul turut menunaikan ya, tanggungjawabnya mengundi di Sekolah Kebangsaan Kampung Serdeng dan beliau yang tiba di pusat pengundian kira-kira 7.45 pagi tadi ditemani isterinya Datin Nora Ashikin Ibrahim. Sementara itu, kira-kira 8.15 pagi, Muhammad Adnan bin Zulkifli daripada calon bebas turut ke mengundi di Sekolah Kebangsaan Kampung Beruit. Juga Abdul Rafidin Majidi, calon parti Sarawak Bersatu PSB di Sekolah Kebangsaan Kampung Bruit kira-kira 8.30 pagi dan calon parti amanah negara calon amanah Muhammad Fadilah Sabali kira-kira 9 pagi di Sekolah Kebangsaan Semua. Dan juga Jenny Wong King Ling calon parti Bumi Kenyalang PBK kira-kira 9.30 uh, minit pagi di Sekolah Kebangsaan Semua. Dan untuk perincian juga di mana N42 semua mempunyai sebanyak 24 pusat pengundian dan juga 35 saluran akan dibuka untuk tujuan pengundian hari ini dengan seramai pengundi yang berdaftar 10,377. Baik, itu sekian perkongsian yang dibawakan untuk hari pengundian. Dun ke-12 dan jangan lupa tunaikan tanggungjawab anda masing-masing. Hashtag kami milih yang sahih di berita RTM. Sekian Iskandar Joni dari N42 Semua untuk RTM. Kembali bersama dengan Fazril di Studio Utama. Baik, sekarang Joni, terima kasih di kawasan Semop, di Mukah Datuk Abdullah Saidul akan mempertahankan kedudukannya. Datuk Abdullah juga Menteri Muda Hal Ehwal Corporate dan juga Unit Komunikasi Awam Sarawak ataupun UKAS di pada kempen sebelum ini. Datuk Abdullah Saidul sempat berkunjung ke seluruh kawasan Semop. untuk makluman kawasan Semop ini keluasannya 1242 km persegi. Besar sedikit daripada Perlis sebenarnya. Kawasannya agak luas. Jadi uh, fokus kempen dan juga uh, turun ke lapangan angan mendekati pengundi adalah di seluruh kawasan Semop kerana sebelum ini Datuk Abdullah Saidul meyakini pengundi-pengundi bahawa pembangunan berjaya dibawa oleh beliau selama beberapa penggal ini beliau menerajui kawasan Semop di antaranya dana daripada RTP digunakan untuk menaik taraf jalan-jalan kampung dan bagi masyarakat kaum Iban yang turut berada di kawasan Semop dibangunkan kawasan-kawasan JT kerana khususnya penempatan mereka berada di kawasan pesisir pesisir baik kita terus ke N64 balik bersama dengan Medelina dengan laporan beliau di sana teruskan Madelina Madelina silakan Terima kasih, Fazril. Baik, saya kini berada di Dewan Kejora SMK Kapit No. 2 iaitu pusat penjumlahan undi bagi Dewan Undangan Negeri DUN N64 Balih. Baik, ingin saya kongsikan, kongsikan cuaca di Bandar Kapit ketika ini agak mendung namun rasanya tidak menghalang penduduk untuk menunaikan tanggungjawab masing-masing pada hari ini. Kerana hari ini merupakan hari yang cukup bersejarah dan hari penting bagi negeri Sarawak untuk menentukan siapa yang akan menerajui kerajaan selepas ini nanti. Dan ingin saya kongsikan untuk DUN N64 Baleh ini menyaksikan pertembungan empat penjuru iaitu di antara calon DAP Kenneth Usang Anak Jos, calon daripada parti Gabungan Sarawak, Nicholas Kudi Jantai Masing yang merupakan calon baharu bagi DUN N6 empat balai ini dan calon daripada PBK Parti Bumi Kenyalang Irwan Iskandar Surkano bin Abdullah dan juga calon daripada Parti PSB Koh Anak Kumbong dan uh, ingin saya kongsikan uh, makluman yang kami uh, terima uh, seawal 7.35 pagi tadi di mana calon daripada Kabungan parti Sarawak GPS Nicholas Kudi Jantai Masing telah menunaikan uh, tanggungjawab beliau uh, mengundi di Rumah Meringgang uh, Sungai Majau di Balai dan uh, sedikit perkongsian uh, mengenai DUN N64 Balai ini di mana kerusi ini penyandangnya merupakan Mendiang Tan Sri Amar Dr. James Jemut Masih itu perkembangan semasa yang kami kongsikan untuk uh, laporan awal ini uh, kembali bersama kami di DUN N64 Balai selepas ini. Baik, uh, kembali bersama Fazrul uh, di uh, studio Randau, teruskan, hashtag kami memilih. Terima kasih Madelina. hashtag kami milih di sana. Kita bawakan laporan sedikit di kawasan Balik. Pastinya satu tugas sukar uh, bagi calon-calon bertanding dan siapa yang akan meneruskan legasi uh, mendiang Tan Sri James Timur Masing yang telah pun memegang tampuk pemerintahan di kawasan berkenaan selama 38 tahun. Dan juga beliau adalah seorang yang berkaliber, juga sering mendengar suara hati rakyat di sana membawa pelbagai perubahan dan juga pembangunan di kawasan Balik. Baik, kita juga masih menunggu rakan-rakan uh, kita di lokasi lokasi-lokasi lain. Sementara itu, kita juga uh, mewar-warkan kepada anda, mengajak anda untuk semak di MySPR, semak terlebih dahulu untuk memastikan di mana kawasan mengundi anda, betul-betul pastikan dan juga datang seawal mungkin dan juga amalkan SOP ketika berada di pusat mengundi. Pastinya pilihan raya kali ini menjadi tumpuan kerana inilah pilihan raya yang pertama di Sarawak selepas uh, pada era pandemik COVID-19 ini dan walaupun kita berada dalam norma baru, pastinya tugas dan amanah ini juga satu amanah yang besar kepada anda untuk memilih siapakah parti yang akan ...memegang tapak pemerintahan di Sarawak. Sekurang-kurangnya lima tahun lagi dia berikan mandat. Di, pada pilihan raya kali ini juga semestinya a, tidak berlaku lagi... ...pilihan raya yang menggunakan calon yang popular. Seperti sebelum ini, a, figura al Ham Adnan Satim... A, ...menjadi satu senjata kukuh bagi Barisan Nasional... ataupun GPS pada ketika itu. Tapi kali ini, calon yang manakah a, selalu turun padang... ...mendengar suara hati dan keluh kesah rakyat... ...bakal menjadi pilihan rakyat di Sarawak... ...di seluruh 82 kawasan Dewan Undangan Negeri...